Encik Muhammad Hafiz bin Azman telah pun menunggu untuk menyarukkan cincin kepada jari pengantin perempuan sah sebagai suami isteri, iaitu Yang Mulia Tengku Puteri Aizu Diliana binti Tengku Syazan. Dipersilakan Encik Muhammad Hafiz melaksanakan urusan. Kelihatan rakaman ini adalah majlis menyarungkan cincin. Nampaknya kedua pihak, iaitu sanak saudara yang menyaksikan upacara dan peristiwa yang bersejarah ini, telah pun dirakamkan di rumah Yang Mulia Raja Nosiah yang merupakan nenek dia kepada pengantin perempuan. Terima kasih diucapkan pada hadirin hadrat yang telah sudi menyaksikan dan memeriahkan lagi majlis akad nikah yang telah pun dilangsungkan oleh Ustaz Hibatul Haki yang telah pun dilantik bagi pihak sekitar kawasan Kuala Selangor. Lama sikit. Jangan elak. Dah. Okey, jom naik.